Mak, dengan cerita ada budak merajuk. Sibuklah kau. Kau merajuk kau pun. Oh, Amal! Rahim! Rahim! Amal! Rahim! Eh, aku buanglah! Kau pun nak buang dia? Amal, dia tak boleh buang kau, Mak. Izzat, tak payah mendorong! Semang aku! Aku tak tahu. Aku gerak dulu, Mak. Mak, jangan gerak, Mak. Jangan gerak. Gua Tak. Aku tak gerak. Tak, aku akan bergerak. Rahim. Kia. Sorry, okay. Aduh kacau. Aku nak makan. Makanlah. Kacau. Sorry, aduh. Dahlah, ni. Amal! Rahim! Rahim! Wow! Ya Allah. Sekarang kita buat lay 2, Mak. Jalan-jalan kita boleh, boleh. Jalan-jalan kita kena ban. 2 minggu kena ban. Janganlah kita orang. Rahim kena ban. Tu dah kacau life orang. Amal! Beraya. Dia orang cakap dah, nak look at this. Aku dah tahu dah. Biasalah, awak dengan Amal kan mesra punya. Ijam! Kita dah memang tadi, sibuk je Amal ni. Ijam. Kita berat dua, Mak. Oh, biarlah. Amal buat apa tu? Dah makan ke? Amal dah makan ke? Belum. Amal belum makan lagi. Alah, nak tak makan. Kenyang lah. Aduh. Masa tu aku kontrol. Yelah. Macam dia. Apa pula rambut dia handsome kau kan? Aku tak betul lah, aku tak minat dia rambut dia handsome. Kau always handsome lah kat aku mah. Kau handsome. Tak, aku tengok. Kau tak payah kat abis aku cakap dengan dia. Baby Amal. Ya. Takut lah. Ya. You so handsome tonight. I like it. Makan. Terima kasih. Minum. You can zoom me at this tau. Wah, I'm so takutnya. Wah. Oh, now you tengok dia punya muka. Wah, Mal tu tengok. Rar. Why you tak ada mood? You're so fucking precious when you... Pintu tutup maksudnya malam ni kita tak call. Okay. Jam, hi Jam. Hi. Aku pun tak tahu nak cakap apa ni. Jom aku gerak dulu lah. Eh Jam, jangan Jam, please. Eh, macam gay. Korang gay. Tak apa lah. Gay je pun. Dia jumpa Mak. Pakai baju Umi. Pakai baju Umi. Ya Allah, tengok. Nampak betul badan lah. Ah, ya ke? Apa beras kita beli? Lagi mah. Woo. Ah. Dah. Kacau sini. Di selekis je Rahim makan. Mana bini? Bapaklah. Tukul. Bibi tengah live. Bibi nanti bantuin ya, sapu ini bawah. Bibi gaji dia boleh pakai your love from. Wah, Bibi ni expose punya. Banyak kaya punya Bibi. Eh, kepada dulu orang. Lalu tunggu apa pakai 13, semua orang terdiam punya nanti. Tunggu masa. Yo, kau. Pakai apa? 13. Pakai spender. Awak hidung aku sekejap besar, sekejap kecil ni. Pakai 13. Tengah. Tengah hidung. Cuba tengah hidung. Yeah. Sekejap besar, sekejap kecil. Macam cantik, tak apa. Alah, ngini. Jangan. Behave kodoh. Monyet. Jangan. Pinjam jap. Yo. Ah. Mana yang saya pergi? Jam ke I? Sekarang you tak handsome. Ha? Ha? Hey. Ha?
Okay. Apa benda? Ha? Kau tak payah tengoklah. Kau kena ban kan? Wajar tu. Aku terasa tu, Mak. Mak, aku terasa tu. Itulah. Jangan, jangan buat live buka baju. Hei! Orang sebelah tu. Ah, kena ban tu. Tak tangan. Kau kata lagi nak buat live. Kau tunggu kau. Aku dah tak ada ban. Aku buat live. Berapa lama, Rahim? Rahim, kau berapa lama? 2 weeks minggu. Oh. 2 weeks minggu. Berpunca apa? Kalau macam ni kena report tak? Dah, dia buat dah, dia buat dah. Mantap punya. Dia kena tak kena parangat air ke? Ya, dia. Masalah dengan kau. Kau kenapa ni? Kau kelabang kenapa? Apa? Lah? Lah? Tercangak, terbangan. Nak tengok apa? Apa dia tengok? Kak Teah buat apa? Kak tak nampak kan tengok? Kak Teah buat dah. Kak tak nampak kan tengok apa? Kak Teah tengah makan. Aiman. Ya. Aiman nampak comel sangat. Oh, Aiman puji. Tak apa. Orang Korea. Tak. Rahim, kenapa comel Rahim? Rahim. Rahim. Lek ke? Amma! Nak bersetak eh sebab kelakar. Bukan. Tak siap. Mantap siap. Amma buat mah. Zero Merah ni bos. Zero Merah dia menari macam mana? Amma tak tahu lah. Zero Merah dia macam ni mah. Zero Merah dia macam ni. Macam mana? Rahim. Duduk sebelah je kau.